Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Idwan. Isikan kandungan. Terangkan definisi prosa dan puisi. Berikan ciri-ciri prosa dan puisi. Senaraikan perbezaan antara prosa dan puisi. Berikan satu contoh prosa dan puisi. Definisi puisi. Menurut William Wordsworth 1988, puisi merupakan suatu pengucapan tentang perasaan gairah yang imajinatif, biasanya berentak dan berlaku secara spontan dalam suasana tenang, sumur, toilet. Goldsmith 1988 mendefinisikan puisi sebagai the best work in the best order. Muhammad Haji Saleh 1988 mentakriifkan puisi sebagai bentuk sastera yang kental dan dengan muzik bahasa serta kebijaksanaan penyair yang tradisinya. Definisi prosa. Prosa ialah tulisan yang memang berbeza dengan puisi dari segi pelbagai irama yang lebih memulas dan keserupaan yang lebih rapat dengan pola-pola pertuturan harian. Perkataan prosa datangnya daripada bahasa Latin, prosa yang membawa maksud jelas dan mudah. Ini memerihalkan jenis tulisan yang dikagumi oleh prosa tanpa sebarang hiasan. Tulisi prosa biasanya digunakan untuk memerihalkan fakta yang perbincangan idea-idea. Oleh itu, ia digunakan untuk akhbar, majalah, novel, ensiklopedia, skrip filem, filem, falsafah, surat karangan, sejarah, biografi dan banyak lagi bentuk media. Ciri-ciri puisi. Menggunakan bahasa yang baik, ekspresif, kental dan nilai keindahan serta menimbulkan kesan kepada pengamalan perasaan. Yang kedua, mempunyai bentuk yang tertentu, berkerat-kerat atau berturut-turut dalam baris yang sejajar, sama ada, berpola atau bebas. Yang ketiga, ungkapan kata dipengaruhi unsur muzik, lagi ini intonasi, kadensa, rentak irama dan keharmonian bunyi. Yang keempat, baris, rama dan irama disusun mengikut pola atau tanpa pola. Yang kelima, dalam puisi tradisi, wujud pembahagian unik dalam menyatakan idea. Yang keenam, digunakan dalam kehidupan masyarakat untuk hiburan, keramalan, ritual, keagamaan, pengajaran dan sebagainya. Yang ketujuh, ada yang dianggap suci dan berhubung rapat dengan sistem kepercayaan dan menjadi tabu bagi masyarakat tertentu. Yang ke-8, bahasa mengandungi unsur imajan atau perlambangan dan kiasan dan pembandingan. Ciri-ciri prosa. Kita dapat mengenai
sesuatu karya sastra dari karakteristiknya. Adapun ciri-ciri prosa adalah sebagai berikut. Yang pertama, bentuknya bebas seperti yang dijelaskan pada pengertian prosa di atas. Bentuk prosa tidak tertarik oleh baris, suku kata dan irama. Umumnya bentuk prosa adalah rangkaian kalimat yang membentukkan paragraf. Misalnya dongeng, hakikatnya dan lainnya. Prosa dapat disajikan dalam bentuk tulisan maupun secara lisan. Yang kedua, memiliki tema. Setiap prosa pasti memiliki tema yang menjadi dasar cerita dan merupakan pokok bahasan di dalamnya. Yang ketiga, pengamalan perkembangan. Prosa selalu mengalami perkembangan kerana dipengaruhi oleh perubahan yang ada di masyarakat. Yang keempat, terdapat urutan peristiwa. Biasanya di dalam prosa terdapat alur cerita yang menjelaskan urutan peristiwa. Alur peristiwa tersebut ada yang berbentuk alur mundur, maju atau campuran. Yang kelima, terdapat tokoh di dalamnya, seperti halnya karya sastra lain. Di dalam prosa terdapat tokoh, baik pun manusia, haiwan ataupun tumbuhan. Yang keenam, memiliki latar. Di dalamnya prosa terdapat latar pada masing-masing kejadian, baik itu latar tempat, waktu dan suasana. Yang ketujuh, terdapat amanat. Di dalam prosa mengandungi amanat yang ingin disampaikan kepada pembacaan atau pendengarannya sehingga dapat mempengaruhi mereka. Yang ke-8, pengaruh bahasa asing. Pada prosa bias dipengaruhi oleh bahasa asing, misalnya bahasa Jepang, atau biasa juga tidak terpengaruh. Nama pengarang. Setiap prosa tentu ada yang pengarangnya, namun nama pengarang tidak selalu dipublikasikan. Perbezaan antara prosa dan puisi. Bermula prosa. Definisi prosa. Prosa adalah satu bentuk sastra yang menggunakan bahasa dalam bentuk asli dan semula jadi. Definisi puisi. Puisi adalah bentuk sastraan yang menggunakan bahasa estetika dan ritmik untuk membangkitkan. Prosa. Rims. Prosa tidak memperhatikan rim dan irama. Puisi memberi perhatian kepada rim dan irama. Mereka adalah komponen penting dalam puisi. Prosa perkataan. Penulisan biasanya tidak mempunyai had perkataan. Puisi perkataan menyairkan menggunakan sebilangan kata yang terhad. Prosa struktur. Idea ini ditulis dalam ayat-ayat dikumpulkan ke dalam perenggan. Puisi struktur. Idea ini tulis mengikut baris garisan dikumpulkan ke dalam sastra.
Mustazan. Prosa bahasa ini lebih semula jadi dan tata bahasa. Puisi bahasa adalah kiasan dan irama. Prosa ketidakpastian. Prosa umumnya boleh difahami difahami dengan pembaca sekali. Puisi ketidakpastian, lebih daripada satu bacaan mungkin diperlukan untuk memahami makna puisi. Contoh puisi. Saja telah menyampa pagiku. Contoh puisi. Fajar telah menyampai pagiku, kau jadikan harimau harian untuk pengorbanan. Pengorbanan mencari rezeki, pengorbanan untuk mencari awal yang baru. Kau ajarkan aku arti perjuangan, kau ajarkan aku arti kesaksian. Ayah, mungkin tanpamu aku tidak bisa seperti ini. Mungkin tanpamu aku tidak bisa berdiri di tengah impianku. Impian untuk meraih keberhasilan, impian untuk mencapai kemenangan. Contoh prosa. Maka apabila sampailah dekat kepada kampung, orang yang umpamanya kampung itu melihat akan dia, maka usirnya lah dengan kayu. Maka si miskin itu pun larilah ia ke pasar. Maka dilihat oleh seorang pasar akan si miskin itu datang, maka masing-masing melempari dengan batu dan kayu dibuatnya pelontar. Maka ia pun larilah dan tubuhnya pun habis bengkak-bengkak berlumuran darah. Ia pun menangis berseru-seru sepanjang jalan dengan sangat lapar dan dahaga, seperti akan matilah rasanya. Maka ia pun bertemu dengan tempat orang membuang sampah di tengah jalan raya itu. Maka ia pun berhentilah ia di situ. Maka dicarinya lah di sampah yang bertimbul-timbul itu barangan yang dapat dimakan. Maka dengan takdir Allah SWT bertemu ketupat sebiji basi dengan beku tebu. Maka dimakannya tebu itu. Maka dengan segar sedikit rasa tubuhnya, kerana beberapa hari lamanya tiada merasai nasi. Hendak meminta ke rumah orang tidak berani. Usah diberi perang hampir pun tiada boleh. Demikian halnya si miskin itu. Maka hari pun petang, maka si miskin itu tiada undur dari situ lagi. Di sanalah ia tidur. Maka hari pun sianglah. Maka pagi-pagi hari, maka si miskin pun pergi berjalan dua kaki, undur dari situ. Di sanalah ia tidur. Maka hari pun sianglah. Maka pagi-pagi hari, maka si miskin pun pergi itu pun pergi berjalan dua kaki. Maka bertemulah dengan seorang. Maka dilihatnya si miskin itu
Segera mereka mengambil kayu, maka dilontarkannya dan dipalunya si miskin dua kaki isteri itu. Maka ia pun larilah membawa diri dengan berlumuran darah. Maka kata si isterinya, "Wahai kakanda, sangatnya rasa tubuhku tiada berdaya lagi. Hancurlah segala anggotaku." Dipetik daripada prosa tradisional bahagian sesudah derita dalam Arkeologi Bintang Hati, Kementerian Pendidikan Malaysia, halaman 19. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.